Jabatan Pendaftaran Pertubuhan digesa mengambil tindakan segera tanpa memberi keistimewaan kepada Parti Pribumi Bersatu Malaysia jika sah melakukan pelanggaran fasal dalam perlembagaan parti itu. Mantan pengasas PPBM, Kamarul Azman Habibur Rahman memberitahu pihaknya telah memberi banyak masa untuk meneliti segala pelanggaran fasal yang didakwa telah dilanggari dan dikhianati menerusi laporan-laporan polis yang dibuat oleh bekas ahlinya. Kami telah pun memberi banyak masa kepada ROS untuk meneliti laporan-laporan yang telah kami kemukakan di atas salah laku ataupun pelanggaran pasal-pasal dalam perlembagaan yang telah dikemukakan sendiri oleh Parti Pribumi Bersatu Malaysia ini. Jadi kalau kita lihat bahawa setiap persatuan ataupun badan-badan politik perlulah akur dengan perlembagaan yang telah di garis panduankan sendiri oleh parti itu, tetapi malangnya apa yang berlaku ialah PPBM tidak mengikut apa yang telah dicamkan dalam perlembagaan sendiri. Ini sebabnya berlaku kocar kacir dalam Parti Pribumi Bersatu Malaysia ini, yang mana kami datang hari ini menyuarakan pandangan bahawa sesuatu perlu dilakukan. Jika PPBM telah melanggar peraturan yang telah ditetapkan, maka tidak mungkin boleh dibiarkan begitu sahaja. Dan janganlah kerana PPBM ini diketuai oleh Tun Mahathir, maka keistimewaan yang begitu besar diberikan kepada parti ini untuk melanggar sahaja perlembagaan yang telah ditetapkan. Ini merupakan satu ketidakadilan yang amat besar, yang kami tidak puas hati dengan apa yang telah berlaku dan apa yang terus berlaku dalam PPBM. Jelas sekali parti ini bukanlah satu parti yang mewar-warkan bahawa mereka membawa perubahan-perubahan baru. Malahan perubahan yang dibawa ini adalah perubahan yang meruntuhkan bangsa, perubahan-perubahan yang meruntuhkan institusi-institusi yang kukuh yang telah ditetapkan begitu lama sekali. Seramai kira-kira 1,000 ahli PPBM berhimpun mendesak ROS mengambil tindakan drastik terhadap parti tersebut sebelum menyerahkan memorandum kepada ROS yang diterima pengarah bahagian pengurusan pertubuhan ROS, Muhammad Rejab Ramli. Sementara itu, mantan Exco Pemuda PPBM, Muhammad Hafiz Azhar berkata, jika ROS tidak mengambil tindakan, pihaknya akan mengadakan perhimpunan di hadapan pejabat Perdana Menteri dan Timbalan Perdana Menteri. Perhimpunan tersebut berlaku di Kompleks D, Pekarangan Luar Kementerian Dalam Negeri yang menempatkan ibu pejabat ROS.